Bilakah episod special Bola Itu Live dari Bandung akan keluar? Hari-hari ada orang tanya, Faiz. Mungkin ratusan DM di akaun kita berdua. Yes. Akaun siapa lagi yang terlibat? Akaun Astro Arena pun ramai yang tanya, dekat Instagram, dekat Twitter, dekat Facebook, dekat TikTok. Hari-hari orang tanya bila episod special dari Bandung akan keluar. Sekarang kita ada confirmation. Kita ada tarikh yang official bila episod tu akan keluar. Telah dimuktamadkan bahawa hari Selasa depan, 17 Jun 2025. Betul. Be there or be square. Selasa 17 Jun depan, episod tersebut akan ditayangkan jam 10 malam waktu Malaysia di Astro Arena 802 dan juga di YouTube Astro Arena. Jadi projek yang kita dah tak sabar nak tunjukkan kepada orang ramai. Tak sabar nak kongsikan. Akhirnya kita akan dapat kongsikan minggu depan. Iya, jangan ketinggalan. Khas untuk semua. Ini adalah bola experience ke berapa kita? Bola Itu Live Experience yang kedua. Yang kedua, selepas kita melawat Argentina pada tahun 2023 di Jakarta juga. Baiklah. Di Bandung. Itu adalah pengumuman yang kita nak buat untuk Bola Itu Live minggu ini. Bola Itu Live episod terakhir musim ini. Jom. Selamat kembali ke Bola Itu Live. Pejam celik mata, Faiz. We are at the final episode of Season 4. Season 4, Faiz. Musim yang panjang sebenarnya. Masihkah anda ingat di awal-awal musim keempat kita, di mana kita mulakan dengan banyak bola sepak kelab, di mana kita masih lagi fresh dengan kejayaan Sepanyol di Euro 2024. Tapi sekarang ini, landscape bola sepak telah berubah dengan sangat cepat dan sangat banyak berbanding episod pertama kita dulu, Kish. This has been a very memorable season, Faiz. Yes, very memorable season. Banyak detik-detik yang menarik. Ini juga musim yang mana kita melakukan peralihan intro kita daripada kepala bergoyang-goyang tu. Kita beralih masuk. Sempat bertahan tiga musim. Tiga musim lebih. Kemudian kita beralih masuk ke intro baru tadi. Yang ada apa, kena tanduk Zidane menanduk Marco Materazzi. Ada TMJ. Jadi this has been a very memorable season. So many things. Pelbagai jenis perkara yang kita bincangkan sepanjang minggu ni. And sebenarnya kalau ikutkan kalender, sepatutnya musim keempat Bola Itu Live ni tamat mungkin 2 minggu lebih awal. Mungkin sebelum UCL final. Tetapi demi kita anda. Panjangkan. Demi anda kita panjangkan kerana kami tahu semua nak kad laporan. Sebenarnya tak tahulah kalau orang nak, tapi kita yang nak kad laporan. Kita menganggap mereka mahukan kad laporan. Jadi ini adalah episod special yang mana the whole episode kita akan dedikasikan hanya kepada kad laporan. This is the ultimate, the kad laporan of kad laporan episode. Faham tak? This is the ultimate episode. Tetapi sebelum kita memulakan segmen ataupun perbahasan kad laporan kita, sebelum kita nak bagi skor sebagai Cikgu Faiz dan Cikgu Kish, terlebih dahulu, ejen peremang hang untuk kali terakhir musim ini. Menutup Bola Itu Live 2024-2025 ini, saya nak berikan ejen peremang saya ataupun sesuatu yang telah pun meremangkan bulu roma saya adalah bola sepak antarabangsa, Kish. Saya ingatkan selepas kemenangan yang sangat mengujakan daripada PSG menentang Inter Milan 2 minggu lepas. So, musim bola sepak sudah pun berakhir. Tetapi ternyata bola sepak negara sekarang, Kish, ada hype dia yang tersendiri. Dalam waktu yang singkat, kita boleh menikmati banyak perkara. Di CONCACAF, di CONMEBOL, di Eropah, UEFA, di AFC, semuanya kita nikmati. Senegal kalahkan England. Naratif seperti yang anda sebutkan sebentar tadi. Senegal kalahkan England. Siapa sangka Senegal boleh kalahkan England? Saya sangka sebab saya ada jersey Senegal. mereka katakan pemain nombor 8 Senegal, nama dia Lamine. Sungguh cepat Lamine Yamal berubah. Setelah kalah dengan Portugal, berubah ke negara Senegal. Tetapi saya ada tonton ulangan perlawanan di antara Argentina dan juga Colombia yang berkesudahan seri 1-1 semalam. Perlawanan tersebut can easily pass as a UFC match. itu salah satu dah. South American flavor. Walaupun CONMEBOL ni saya rasa sangat tak adil dia punya allocation team dia, kerana majority daripada tim yang bertanding akan layak. Anyway, itu pun celeh tak layak celeh.
Itu macam Alexis Sanchez, pemain Indonesia yang sebagai kapten. Saya sarankan mereka cari pemain naturalisasi. Arturo Vidal masih lagi bermain. Oh, masih lagi? Masih lagi bermain tak apa. Masih lagi start as a starting 11. Saya ingatkan masalah itu ni... dah jadi masalah dah tu. Saya ingatkan masalah ni ada di Kepulauan Seychelles saja. Tetapi ada juga di Chile. Itu di CONMEBOL. Di Eropah tadi anda katakan. Senegal dalam satu friendly mengalahkan England, tetapi the biggest story that comes out of Europe is Portugal sebagai juara Nations League untuk kali kedua selepas tahun 2019, dan di Munich Cristiano Ronaldo berjaya untuk lead Portugal memenangi perlawanan menentang Spanyol. Ini musuh tradisi ni. Ini adalah, dan Spanyol yang sedang betul-betul probably the most informed team. Iberian Derby. Iberian Derby. Anda tengok gol Cristiano Ronaldo. Cara dia push, cara dia open di sini cara untuk hang betul-betul nak describe kebijaksanaan Ronaldo as a goal poacher is in that moment Ronaldo dah tak boleh nak buat so many other things. But in that 6-yard box berdekatan dengan gawang gol tu, the simplest thing yang dia buat adalah cara dia menolak Kukurea untuk membuka ruang buat dirinya. Sikit saja. It's a split second move. But that split second move adalah perbezaan di antara hang boleh dapat clear cut chance atau hang dapat half chance. Ya, betul. Dan cara dia anticipate bola tu nak turun dan nak suar kaki itu pun adalah satu skill dan pengalaman 23 tahun bermain bola sepak profesional secara terus-menerus. Di Asia kita dapat berita bahawa Uzbekistan layak ke Piala Dunia untuk pertama kali. Dan semua pemain mereka mendapatkan kereta EV daripada kerajaan. Seorang satu. BYD. Saya nak sebut satu je lah. Yeah. Sekarang ni Selangor dah ada 3 atau 4 wakil daripada pemain musim ini yang baru tamat yang akan bermain di Piala Dunia tahun depan. Umar Esmuradov. Umar Bek lain. Umar Bek saya. Sorry. Itu Amir Bek, sorry. PTSD. Itu Amir Bek. Umar Esmuradov. Nur. Untuk Uzbekistan, Nur Al-Rawabdeh, Ali Olwan. Abu Al-Nadi. Kemudiannya ni, yang pemain yang masuk sekejap kemudiannya meninggalkan kelab juga. Apa nama dia? Rezik Bani Hani. Dia juga sebagai daripada squad. So, Jordan dan Uzbekistan layak ke Piala Dunia. Wow, flavor Timur Tengah yang sangat kental di Amerika, Mexico dan juga Kanada 2026. Jadi ejen peremang saya nak simpulkan di sini adalah bola sepak dunia, Kish. Bola sepak dunia. Saya macam nak nyanyi lagu Michael Jackson, We Are the World. We are the children. Jangan sampai saya nyanyi lagu Kini standing in the Itu khas untuk Malaysia. Itu khas untuk Malaysia. Nanti kalau saya start jadi masalah kalau saya. Ejen perempuan aku pula, Faiz, adalah sebenarnya sesuatu yang sangat dekat dengan jiwa hang. Okay. Sukan tenis, brother. Okay. From clay, we are moving on to grass. Tetapi saya nak borak tentang clay lah terlebih dahulu. Okay. Kerana dalam minggu lepas ni, saya menonton satu perlawanan yang minggu lepas, bola itu live, aku tanya hang. Roland Garros, time tu nak masuk semifinal. Who are the favourites? Hang jawab time tu, it is only between Singa and Alcaraz. Sampai semifinal, aku tak tengok satu game pun. Okay? And then bila aku tengok yang outcome semifinal tu adalah dua-dua nama yang hang petik tu masuk final, I told myself, okay, I'm going to make an attempt to watch the final. Tapi nak make an attempt to watch the final tu pun aku terlepas first 2 sets lah. By the time aku balik rumah dah mula third set. But no regrets. Kerana the drama yang hang saksikan on the court was astonishing. Dia dah sampai tahap apa tahu dalam sukan tenis ni, Faiz, and I'm sure you'd agree with this. Set 1, set 2, set 3 bergantung kepada physicality hang. Set keempat, pertengahan onwards, kalau masuk ke set kelima, it is no longer about your physical strength. It's all here. Sebab di tahap tertinggi tenis, dari segi fizikal, tak banyak yang membezakan semua atlet-atlet ni. They are all physically at their absolute peak. Kalau ada pun perbezaan berskala kecil. Tetapi the only thing separating every one of them is your mental fortitude. Kadang-kadang mental fortitude tu memainkan peranan yang sangat besar dan boleh become the difference between hang menang ataupun hang kalah by super tiebreaker. This is the minor difference. Malam itu, at some point during the game, aku nampak ada tweet daripada, kalau tak salah aku, John Martin Del Potro. Okay. Dia tweet, bekas pemain daripada Argentina. Yes. Dia tweet, stop the game
berhentikan perlawanan, bagi trofi kepada kedua-dua pemain. Because this is unfair. At some point, masuk set kelima, hujung-hujung set kelima tu, emosi aku sama. Emosi aku is, perlu ke perlawanan ini ada seorang yang menang dan kalah? Kerana dua-duanya pemenang. Kerana dua-duanya luar biasa. Untuk hang nak ambil seorang pemenang daripada perlawanan ini, seolah-olah ada rasa elemen ketidakadilan. Faham tak? It's like, ingat tak waktu Sukan Olimpik ada yang lompat tinggi ke apa tu, yang dua atlet tu kongsi gold medal bersama. Bagi aku, when I was watching that match, I felt like these two players should share the trophy because they were that good. But obviously, itu bukan regulation tennis. You have to play. And towards the tail end, mental fortitude yang ada pada Alcaraz was just incredible. Harus kita tekankan di sini, Singa 3 kali match point. Bukan match point, 3 kali championship point. 3 kali. Championship point. 3 kali. Tahu tak betapa pentingnya penambahan satu Grand Slam dalam kerjaya seorang pemain tenis yang dalam tour? Sangat penting. It can make a lot of difference. Hang punya branding, hang punya PR, hang punya seeding untuk next Grand Slam. Hang punya ranking. Dan sekarang ni, obviously, Jannik Sinner masih lagi nombor 1 dan aku tak rasa dia akan lose nombor 1 ranking walaupun dia kalah final, sebab dia kalah final. Tetapi cuba lihat kepada pungutan mata. 7-6, 6-4, 4-6, 6-7. Spread very evenly. Very evenly. Dan ketika Alcaraz melakukan comeback di set ketiga tu pun, yang dia berjaya menang set ketiga itu pun, kita masih lagi menganggap yang ini masih lagi, Sinner masih lagi mempunyai satu kelebihan kerana dia hampir menang pun set ketiga itu. Tetapi the quality of tennis, aku nak tanya hang satu soalan yang penting disebabkan ejen permbangan adalah tenis. Adakah hang rasa tennis players, especially men singles ni, adalah among the fittest athlete? Oh, kena. You have to be. In the world. You have to be. Sebab aku nak fikir siapa lagi yang boleh compete at the highest level macam tu dalam 5 jam setengah. 5 jam 30 minit. 5 jam setengah tanpa hang ada bathroom break ke, hang tak ada yang 15 minit, hang tak ada yang 15 minit half time macam bola sepak. Hang ada, obviously hang boleh argue certain other sports it's a bit more rapid, it's a bit more macam basket, people boleh argue basketball punya intensity tinggi, football punya intensity these days tinggi. You can make so many different types of arguments kan, nak marathon ke apa ke, but purely from a longevity point of view, hang main 5.5 jam non-stop without a bathroom break. Dan apa yang aku lebih tertarik dengan mereka ni, tak ada complaints, nilai sportsmanship yang tinggi. You know, it was just nothing except pure sporting endeavour. Dia tak ada drama. Tidak ada benda lain selain hanya keterujaan sukan yang sangat tulen. Faham tak? Like it was just that. There was tak ada benda-benda lain yang dicampurkan ke dalam benda tu. Tiada kepalsuan. And it was beautiful lah, Faiz. It was such a beautiful game of tennis. Aku rasa ini adalah permulaan, bukan permulaan lah, dia dah bermula lama, 2-3 tahun dah bermula, tetapi ini meyakinkan semua peminat, bukan saja peminat tenis tapi peminat sukan di seluruh dunia, bahawa kita ada satu rivalry baru yang kita boleh look forward for the next decade. Bukan sahaja Piastri versus Lando versus Verstappen di F1, di tenis juga kita ada Singa versus Alcaraz. Yang very era defining. Perlawanan tersebut adalah era defining. Dan Court Philippe Chatrier di Paris telah menjadi saksi kepada permulaan era baru tenis men single kish. One day kita kena buat lah, boleh itu live experience Roland Garros. Daripada sana. Daripada sana. Kita kena buat. One day. Baiklah, kita nak berehat sebentar. Jangan ke mana-mana. Selepas ini, bermulanya perkara yang anda semua tunggu-tunggukan. Kad Laporan. Faiz, ayah aku baru je bersara. Sebulan setengah lepas. Selamat bersara. Bersara daripada menjadi seorang guru. Mak aku juga seorang guru akan bersara. Dalam tempoh masa 2-3 minggu lagi ni. Wow, okey. Nak bersara juga ni. Tetapi walaupun mereka sedikit sedih, aku sampaikan satu mesej kat diorang hari tu. Jangan risau. Cikgu Kish akan meneruskan legasi anda dalam bola itu live. Dalam memberikan kad laporan. Itu mesej yang saya sampaikan.
Cikgu Kish, Cikgu Faiz akan membawa legasi anda dalam pemberian. Kami tak mengajar, kami tak buat kami tak buat exam marking, kami tak buat soalan exam. Kami hanya berikan kad laporan. Tapi legasi anda akan diteruskan. Itu mesej yang saya sampaikan kepada... Sekali lagi saya nak sebut guru umpama lilin yang membakar diri. Ilmu suluh hidup. Ilmu suluh hidup. Itu adalah antara slogan-slogan yang selalu saya terima. Yes. Tetapi Cikgu Kish, di mana kita nak bermula pada hari ini? Kita nak bermula dengan kad laporan untuk skuad kebangsaan Malaysia kita. 3 minggu camp. 3 minggu camp. This was, kalau tadi hang kata perlawanan di antara Yannick Sinner dan juga Alcaraz adalah era defining match untuk tenis. 3 minggu terakhir ini adalah satu era defining moment untuk national team. Okay. Whether we like it or not, whether we agree with it or not, satu pendekatan baru telah diambil oleh skuad kebangsaan untuk membawa masuk hampir 7 wajah baru, pemain-pemain warisan yang bermain di luar Asia dalam pelbagai jenis tingkat ataupun kualiti liga. Ada yang bermain di La Liga, ada yang bermain di Liga Turki, di Azerbaijan, di Liga Argentina bersama Vélez Sarsfield. There's so many of them all across the world. Dan mereka dibawa masuk untuk memperkuat pasukan kebangsaan dalam misi, bukan sekadar misi layak ke Piala Asia. Aku rasa misi layak ke Piala Asia tu satu hal. It is obviously the main goal, but it felt like there was this bigger desire untuk memberikan a statement victory. A statement victory against Vietnam. Kalau saya ingat Faiz, waktu kita interview Peter Klimowski dalam Bola Itu Live a month and a half ago, bukan kita yang tanya dia yang tanya kita, when was the last time we beat Vietnam? Yeah. Dan kita terkejut-kejut time tu nak recall, akhirnya kita ingat dan sebut 2014. Time tu pun dia dah mengatakan bahawa dah 10 tahun kita tak kalahkan Vietnam, and it is about time we end that run. Jadi dari awal, gambaran yang aku dapat pun adalah this is not just about Asian Cup qualifiers, but this is about sending a strong message to Malaysian football fans dan juga kepada peminat bola sepak di rantau Asia Tenggara. Dan sejujurnya Faiz, mesej tersebut dihantar kerana Malaysia menewaskan Vietnam 4-0. Sebelum kita nak sambung borak dengan lebih mendalam, grade apa kita nak bagi? Grade yang saya propose kepada anda sebentar tadi dan dipersetujui oleh sidang redaksi Bola Itu Live adalah grade A. Bilakah kali tak kita bagi grade A kepada Harimau Malaya? It's been a while. I can't remember. Selalu kita bagi B-. Paling pun B yang kita bagi sebelum ini. Tapi untuk window ni A. Aku ada explanation kenapa kita bagi A dan bukan A+. Kita akan borak pasal game in a while. The only reason aku bagi A dan not A+ is sebab aku rasa one of the things that we should aim to do sebagai national team in the coming weeks and months adalah untuk membina hubungan simbiotik yang lebih rapat di antara pasukan dan juga penyokong. That needs to happen. Aku rasa in this camp ada sedikit effort, but it wasn't enough. Kerana sampai hari match day, ramai lagi penyokong yang masih lagi memandang pemain warisan ni sebagai pemain yang not part of us just yet. Right? Ramai yang masih lagi memandang perkara tersebut. But ada effort. Mereka ada buat interview dengan Hector Havel yang menceritakan sedikit tentang asal-usul dia. Ada buat interview sedikit dengan John Irazabal juga yang menceritakan sedikit tentang asal-usul dia. But a lot more of those things need to be done. Kalau hang lakukan semua perkara tersebut, then it becomes a more powerful impact. Kalau ada image pemain-pemain warisan menyanyikan lagu Negaraku dengan begitu gairah, then you have more of an impact. So that's the only reason kenapa aku tak bagi A+ dan aku bagi A. But otherwise, aku rasa Faiz, purely from a footballing point of view, this is one of the best Malaysian national team performances yang aku pernah saksikan di Stadium Nasional Bukit Jalil. Sebelum sampai ke perlawanan, kita nak outline beberapa kerisauan kita sebelum perlawanan terlebih dahulu. Beberapa kerisauan tersebut adalah hasil daripada pertama sekali perlawanan tentang Cape Verde yang sudah pun kita ulas minggu lalu. Kita katakan bahawa walaupun Harimau Malaya di separuh masa kedua perlawanan tersebut berjaya bangkit dan menjaringkan gol penyamaan melalui Paulo Josue, tetapi di separuh masa pertama agak merisaukan kerana Malaysia walaupun mencipta peluang, gagal untuk menyudahkan peluang-peluang tersebut dan itu sebelum kedatangan 7 pemain
yang kita sebutkan, 5 pemain yang kita sebutkan sebentar tadi. Tapi tak apa, itu berdepan dengan Cape Verde, tetapi selepas itu barulah 5 pemain ini sampai dan mereka menyertai skuad ketika kita ada perlawanan kedua menentang Cape Verde behind closed doors. Kerisauan kita adalah, nombor satu, sempatkah apakah sempat pemain-pemain ini membina chemistry atau membina hubungan dengan pemain-pemain yang sedia ada di dalam camp dalam waktu yang sangat singkat. Itu kerisauan pertama, kerana bola sepak kelab ke bola sepak negara ke, seberapa berbeza level ataupun cara permainan yang ditonjolkan di kedua-dua peringkat ini, masih lagi memerlukan chemistry di antara pemain. Dan itu lebih-lebih lagi pada pandangan aku, lebih-lebih lagi ketika mewakili negara. Dan ketika mewakili negara seperti Malaysia yang ada anticipation tentang projek ini, sangat sukar. Nombor dua adalah, ini adalah ujian pertama untuk Peter Klamowski menentang satu pasukan yang kompeten dalam perlawanan yang memberikan erti kepada kita. Masih lagi perlawanan tentang Cape Verde yang pertama diceras tempoh hari adalah perlawanan tier 1. Sangat berguna dan sangat penting untuk menaikkan ranking kita. Dan tetapi kali ini berbeza. Ini bukan lagi tentang pengejaran ranking, tetapi tentang layaknya kita ke Saudi 2027. Pressure yang ada di sini berbeza dengan pressure yang ada sebelum-sebelumnya. So, ia adalah ujian pertama Peter Klamowski. Dan kedua-dua kerisauan ini lenyap setelah tamatnya permainan, tamatnya whistle terakhir permainan yang menyaksikan Malaysia melonjak ke tangga pertama dalam kumpulan, 6 mata meninggalkan Vietnam. Kish. We will tolak tepi jaringan-jaringan. We will talk about the goals in just a bit. Tolak tepi jaringan. I think the single most impressive thing tentang prestasi Malaysia adalah bahawa dari minit pertama sehingga minit 90 tidak ada fluctuation dari segi intensity dan keinginan kita di atas padang. Walaupun di separuh masa pertama tu, dari minit pertama dah ada keterujaan. Of course, keserasian itu hang nampak mungkin minit ke 20 onwards, right? But despite that, the first 20 minutes pun, kegarahan yang hang nampak daripada para pemain, including pemain-pemain warisan baru ni, was a kind of intensity yang kita dah lama tak nampak dalam skuad kebangsaan kita. And sometimes bila tengok national team, bila kita score 1 goal, bila kita score 2 goals, bila kita score 3 goals, and sometimes 3 goals, tempo perlawanan mula menurun. Hang dapat rasakan macam, okay, the intensity is dropping, maybe no, not this time around. Even when Malaysia were 2-0 up, the moment kick off, sambung dengan intensity yang sama. The moment jaringan ketiga masuk, kick off, sambung dengan intensity yang sama. And that was the most refreshing part, aku rasa. Dia macam ni, Faiz. Penyokong-penyokong Malaysia ni, majoritinya bukan nak duduk, nak analyse team position complex, team structures complex, tactics tak. Surface level, benda paling penting yang diorang nak nampak adalah kegarahan, keterujaan dan intensity luar biasa. Usaha. Diorang nak tengok benda tu. Sebab kalau mereka tengok benda tu, mereka boleh kaitkan dengan kehidupan seharian mereka sendiri. Kehidupan seharian orang-orang yang average kat Malaysia ni, it's not easy, right? Hang kena berusaha level macam tu. So, bila hang tengok pemain-pemain yang berusaha sama level macam hang berusaha dalam kehidupan seharian, lagi senang untuk hang nak bina hubungan relatability kat situ kan. Sebelum ni aku tak nak sebut nama, tapi kadang-kadang kita nampak pemain-pemain, contohnya pemain-pemain warisan yang sebelum ini ada setengah yang mungkin didn't run as much, didn't press as much. Anda tak nak sebut, saya sebutlah sedikit sambil lewa. Ya, sedikit sambil lewa. So, benda macam tu yang mencetuskan sedikit ketidakpuashatian di kalangan penyokong kan. But this didn't take long. Minit ke-14, I'm not even saying, minit ke-14, Faiz, Yusri check lah, duduk belakang aku, dah terbangun daripada kerusi dia. Dia pandang aku, dia cakap, nombor 14 tu, aku shock tengok dia. Nombor 14 tu adalah João Figueiredo. Because he was running everywhere. And that's the beautiful thing, right? Kalau hang tengok sepanjang 2-3 hari ni, jumlah pujian yang João Figueiredo dapat dekat media sosial, daripada semua pujian tersebut, aku rasa mungkin 15% je yang mention jaringan. The other 85% is talking about his overall play. That is the most beautiful thing about
the performance hari itu. Ya, dan aku juga lost count. Aku tak dapat bilang berapa kali yang kita boleh dengar komentari daripada Wan Karel Azwar dan juga Nizaruddin Yusof yang menyatakan bahawa Vietnam tidak boleh keluar daripada kawasan sendiri. Vietnam find it very difficult untuk cuba bermain bola di bawah, dan itu tak lazim dalam perlawanan-perlawanan Malaysia menentang Vietnam sebelum ini, kerana mereka mungkin di Asia Tenggara adalah yang paling pakar bersama-sama dengan Thailand untuk bermain secara dinamik daripada peringkat bawah, daripada peringkat defensif mereka sendiri ke depan, ke forward, dan itu dibuktikan bukan saja tahun-tahun sebelum ini. Dia akhir-akhir ini di AFF ketika mereka menjuarai. Ingat final menentang Thailand tempoh hari. Ini adalah kepakaran mereka, tetapi kita ambil kepakaran mereka itu dan jadikan benda itu senjata against them. Dan kita tak bagi dia keluar sama sekali. Aku ada satu kerisauan lagi. Kerisauan dia adalah Klamowski sangat ofensif dan sangat berani untuk mengerah pemain-pemain dia high press di awal permainan. Adakah ini satu tindakan yang bijak kerana kita tak mahu pemain-pemain Harimau Malaya keletihan di separuh masa kedua? Tetapi power management ataupun energy management, load management daripada pemain-pemain sangat luar biasa. Kita nak bagi penghargaan kepada banyak pemain, tapi untuk menggerakkan pressing, tak mudah untuk mendapatkan trigger pressing yang tepat dalam masa 2 minggu camp. Lebih-lebih lagi ketika pemain-pemain 5 pemain warisan ini datang sedikit lebih lambat daripada pemain-pemain lain. Itu tak mudah. Tetapi untuk melihat Noah Lane, Hector Havel dan Johan Figueroa di tengah itu sentiasa mendapatkan pressing trigger yang tepat, itu adalah kombinasi di antara pengalaman mereka sendiri dan juga apa yang dimahukan oleh Peter Klamowski. Dan itu sangat sustainable sampai ke minit akhir permainan, Kish. Aku tak nak borak pasal gol sebab by now semua you have seen the goals. Semua orang dah tengok dan semua orang dah tengok banyak kali gol-gol tersebut. So if you want to know more about the goals, go and watch the goals, right? Aku nak sebut tentang corak permainan dan juga beberapa pemain yang memainkan peranan yang begitu besar. Obviously, it is a team sport. Post-match, bila aku interview Figueredo pun, dia jawab benda yang sama. Walaupun Yusri Ceklah puji dia, walaupun panel Astro Arena semua mengatakan dia man of the match, tapi dia sendiri cakap, no, this is a team sport. Peter Klamowski juga mengatakan perkara yang sama, that it is a team sport. But there is very little doubt yang ada beberapa nama yang meningkatkan technical ceiling pasukan ini. One of the most glaring names, Faiz, Facundo Garces di bahagian belakang. Vietnam semalam, of course, mereka sedikit tumpul di bahagian hadapan kerana tidak ada kelibat Nguyen Xuan Son yang mengalami kecederaan yang begitu serius dalam final AFF 6 bulan lepas kan. Dengan ketiadaan dia, of course mereka sedikit tumpul. Even kalau kau tengok starting 11 dia orang pun, it was majority of them defenders and midfielders. Memang nampak mereka mahu duduk deep, absorb and hit on the counter. But they couldn't do much. Mereka tak dapat melakukan apa-apa ataupun mendatangkan apa-apa masalah yang signifikan kepada benteng pertahanan Malaysia. Salah satu faktor yang terbesar di sebalik perkara tersebut adalah experience, kebijaksanaan bola sepak, pembacaan bola sepak dan juga physicality yang ada pada Facundo Garces. There were so many indications. But physicality senang kita nak lihat sebab yalah dia seorang yang physical, broad shoulders, banyak tinggi, banyak 1v1 battles dia menang, perebutan bola di udara dia menang. But put that aside, ada beberapa benda, ada beberapa insiden yang mana dia baca pergerakan Vietnam mungkin 1-2 saat lebih awal. Contoh, Vietnam melakukan counter attack, dia dah nampak Matt Davis sedikit ke depan, dia nampak left winger Vietnam ada ruang untuk break. Kadang-kadang centre back akan nampak benda tu, dia akan panik, dia akan lari, drop untuk lari diagonal untuk block dia. Tapi Garces buat apa? Dia ambil 2 steps ke depan supaya dia offside. You know, it's the little things like that yang hang boleh anticipate dan baca. Ada beberapa kali dia melakukan interception, bila dia baca pergerakan bola tu, dia agak macam akan lebih laju, dia masuk, block the ball, sweep, pass it back. That sort of ketenangan yang dia bawa tu, yang mencetuskan banyak frustration di kalangan penyokong-penyokong Vietnam. Salah satu jurnalis, friend aku pun dekat Twitter, dia mengatakan bahawa I have nothing to complain because we were completely outclassed. Saya tak ada benda nak complain sebab memang secara keseluruhan
Malaysia bermain jauh lebih baik daripada kita dan kita tak ada apa-apa jawapan, apa-apa solusi kepada Facundo Garcés di bahagian belakang. We couldn't do anything to him. Right? Dia memainkan peranan yang sangat-sangat besar hari itu, Faiz. Ya, dan itu adalah Facundo Garcés, satu daripada 5 pemain yang dimasukkan di the latter stage of the camp. Siapa lagi yang bagi hang sangat impresif daripada game tersebut? Daripada 5-5 ni kan daripada Daripada pasukan. whole pasukan. Aku tahu banyak tumpuan yang diberikan kepada 5 ataupun 6 ataupun 7 pemain warisan yang kita turunkan untuk pertama kali dalam perlawanan kelayakan ini. Tetapi aku juga nak bagi my flowers, bunga saya kepada Wonder Boy Arif Aiman. Arif Aiman mengukuhkan, pada pendapat aku, dia mengukuhkan posisi dia sebagai pemain terbaik di Malaysia setakat ini dengan aksi dia menentang Vietnam. Seawal minit ketiga dia dah stuck in, Kish. Seawal minit ketiga dia dah tunjukkan bahawa dekat pendant yang berada di sebelah kiri tersebut, bahawa malam ini akan menjadi malam yang sukar untuk anda. Awak New York Red Bulls ke? Awak So Shaw ke? Saya tak kisah. Saya ada di sini dan saya takkan bermain dengan takut. Dan dia seawal minit ketiga tu dia dah cuba untuk dribbling, Kish, di mana dalam banyak perlawanan antarabangsa yang penting sebelum ini, satu kualiti yang sangat kita rindukan daripada pemain-pemain kita adalah dribbling. Semenjak Arif Aiman ada, dia adalah antara yang master dalam the art of dribbling di Malaysia bersama-sama dengan mungkin Faisal Halim sebelum ini. Tetapi kombinasi dia dengan seorang lagi pemain yang saya rasa antara pemain terbaik Liga Thailand musim lalu dan juga pemain terbaik Buriram di kempen ACLE mereka, iaitu Dion Kuz. Dion Kuz, Kish, kalau tak kerana Arif dengan assist beliau dan tak kerana Figurado dengan all-rounded play dia, Dion Kuz adalah man of the match untuk aku. Dion Kuz bermain dengan banyak posisi sebelum ini. Dia sebagai seorang centre back, sebagai seorang defensive midfield, kadang-kadang sebagai seorang striker juga. Dia dikritik hebat satu ketika dulu kerana menunjukkan frustration dia di atas padang. Kita masih ingat insiden tersebut. Tetapi ini adalah posisi yang dia mainkan di peringkat klub, iaitu a right wing back. Dan untuk seorang right wing back, Kish, kita selalu associate posisi right wing back ni dengan kebolehan mereka turun dan naik secara laju, kebolehan mereka untuk membantu serangan, kebolehan mereka juga untuk tuck in dalam defensive line ketika diperlukan. Imagine Denzel Dumfries dalam kempen Inter Milan sepanjang musim 24-25 ini. Outstanding. Jeremy Frimpong untuk Bayer Leverkusen. Outstanding. Dan ini adalah model right wing back modern yang contribution mereka lebih daripada sekadar defensif sahaja. Range of passes yang ditunjukkan oleh Dion Kuz pada malam tersebut. Aku rasa sebelum ini beliau memang sentiasa memiliki kualiti tersebut. Tetapi apabila beliau bermain bersama-sama dengan pemain dengan kualiti yang lebih tinggi daripada sebelum ini, kualiti beliau sendiri secara automatik naik, Kish. Naik, dan potensi yang kita lihat daripada Dion Kuz selama beberapa tahun kebelakangan ini sejak dia mula mewakili Harimau Malaya akhirnya ditingkatkan. Sebab sebelum ini kita sentiasa tertanya-tanya, kalau dia main right wing back macam ni, boleh bomb sampai ke atas dan cuba untuk find the attacking players untuk menjaringkan gol. Kenapa tidak di Malaysia? Dan sekarang ini akhirnya di Malaysia beliau melakukan perkara yang serupa, Kish. Dion Kuz dan juga Arif Aiman untuk saya. Absolutely incredible. Dion Kuz, Arif Aiman, João Figueiredo, Holgado yang juga banyak memainkan peranan untuk menarik. Dia agak struggle di separuh masa pertama, tetapi selepas itu dia came into life. Di bahagian tengah, Hector Havel, Noah Lehner memainkan peranan yang besar. Di belakang, Irazabal, Corbin Ong. Who would have thought Corbin Ong getting a goal on the night as well? Ingat tak 2 tahun lepas kita tertanya siapa yang akan gantikan Corbin Ong selepas ini? Tetapi masih lagi Corbin Ong di situ. One of the longest servants dalam squad Malaysia yang ada pada ketika ini. Matthew Davis, kapten pasukan, juga memainkan peranan yang penting. Shihan tidak mengalami banyak masalah, tetapi bila ada satu tandukan on target ataupun satu percubaan on target, reaction save daripada dia sangat pantas. So bila diperlukan, dia juga step up. Overall, it was genuinely a really exciting team performance. Dan atmosphere, Faiz, malah aku ada post kat Instagram story, atmosphere dekat Stadium Bukit Jalil dalam
2-3 minit terakhir itu, bunyi the level of noise adalah sesuatu yang aku dah lama tak dengar dekat Stadium Nasional Bukit Jalil. Aku tahu bila kali terakhir. Bila kali terakhir? Ketika coach Malaysia masih lagi Tan Cheng Ho, yes. 2019. Kemenangan ke atas Thailand dan juga Indonesia. kemenangan ke atas Indonesia. That was the last time. We have not heard 6 it for a tahun very long time. So, aku berharap bahawa proses ini ataupun kita akan dengar perkara tersebut dengan lebih lanjut. Cuma sebelum kita nak tamatkan perbualan hari ini, ramai yang minta kita Faiz untuk bincangkan perkara ini sedikit. Kerana dalam beberapa interview, bukan interview dengan aku saja tepi padang, tetapi ada 2 interview dengan Zul, aku rasa interview post-match press conference pun Peter Klimowski mengulang perkara yang sama. Dia mengatakan bahawa ada agenda terhadap dia, ada agenda terhadap TMJ, ada agenda terhadap projek ataupun revolusi baru Harimau Malaya ini. Dan dia nampak sungguh beremosi ketika menceritakan perkara tersebut. Dia beremosi, tetapi pada waktu yang sama ada elemen marah, ada elemen kekecewaan. Kerana pada pandangan dia adalah bahawa ramai orang sedang melakukan pelbagai jenis perkara untuk menjayakan projek ini, tetapi ada sesetengah pihak di luar sana yang memiliki agenda untuk melihat projek ini gagal. Apa reaksi Hang bila Hang tengok dia punya komen-komen yang sangat controversial, bukan controversial lah, sangat beremosi, sangat highly emotional pada hari tersebut. Satu, aku nak puji keberanian. Refreshing ya. Berapa ramai jurulatih daripada luar negara ataupun mungkin daripada dalam negara for this matter yang mendapat kesempatan seperti beliau tetapi refuse untuk to say anything. Dia sangat straightforward, sangat straight to the point, yang bagi tahu bahawa sebenarnya internally ada aja orang yang menantikan kejatuhan squad ini, camp ini, supaya mereka boleh tuding jari kepada TMJ dan juga kepada dia kalau ada kekalahan. Aku rasa struktur sekarang ni, Kish, kalau dalam bola sepak moden ataupun aku nak ambil example daripada F1. TMJ ni kira team principal lah. Team principal kalau dalam F1 Toto Wolff adalah team principal dia kan. TMJ adalah orang tersebut, dan untuk mencapai visi dan misi yang ditunjukkan oleh Tunku Mahkota Johor Tunku Ismail, salah seorang yang akan drive perkara tersebut adalah Peter Klimowski dan juga ada orang-orang yang lain. Dua figura ini akan sentiasa menjadi tumpuan, dan tidak dinafikan kita juga merasakan bahawa mungkin ada pihak-pihak yang kurang berpuas hati ataupun pihak-pihak yang sebelum ini telah pun mencuba tetapi gagal. Sekarang ini cuba untuk kalau ada orang yang teruskan perkara ini, kalau dia berjaya, okey, kita akan jadi kawan mereka, tetapi kalau mereka tidak berjaya, opportunities mereka akan kita kecam, dan itu sangat unfortunate. Dan kita nak bagi full credit kepada Peter Klimowski, bukan kerana dia betul ataupun tak, itu satu soalan yang lain, tapi keberanian dia untuk datang National TV, say it as it is. Sebenarnya point yang Ham buat tu is a very important point. Very, very important point. Selama ni Faiz, ini pandangan aku secara am. Selama ni aku sering berpendapat bahawa a national team coach harus menjadi seorang individu yang penuh dengan karisma. With all due respect kepada Kim Pan Gon, Pau Marty semua, aku sangat menghormati dan aku sangat menghormati kerjaya mereka. Bukan kerjaya mereka saja, aku menghormati segala memori-memori luar biasa yang mereka hadiahkan kepada aku sebagai peminat bola sepak Malaysia. I will never forget the game against South Korea, comeback lawan Kyrgyzstan. They brought a lot of powerful moments. Tetapi kadang-kadang aku rasa ada sedikit disconnect di antara penyokong dan juga jurulatih kerana mereka bukanlah individu-individu yang terlalu vokal. Bahkan even Tan Cheng Ho, incredible coach. Tetapi kadang-kadang dia pun very soft spoken. Non-communicative. Dia bukan non-communicative. Aku rasa a national team coach needs to have that charisma. Perlu ada perwatakan yang bila orang pandang hang, either they are inspired or they highly respect you. Gareth Southgate, orang banyak maki dia from a tactical point of view. Aku rasa kita sendiri pun banyak kritik dia punya tactical point of view. Tetapi he commanded a lot of respect as the English national team boss. Cara dia dress, cara dia comment on controversial issues dalam
society and benda-benda macam tu. A national team coach needs to have the charisma. Kerana hang bukan mewakili sebuah pasukan sebagai ketua jurulatih. Hang adalah wartime general kepada jutaan rakyat negara tersebut. And Peter Klimowski is that wartime general untuk Malaysia. Sekarang ni kita nak masuk berperang layak ke Piala Asia ni. Kita ada general perang di bahagian hadapan. Hang kena ada karisma. So that bukan sekadar pemain-pemain kena inspired. The nation has to be inspired by you. Dan Peter Klimowski, bagi aku so far, has ticked those boxes very well. Benda yang simple things yang dia buat tapi powerful. Start of the interview, sebelum dia jawab soalan aku, soalan you, sebelum dia jawab apa-apa pun, start of the interview, dia mendedikasikan kemenangan tersebut kepada 15 mangsa aksiden pelajar-pelajar UPSI. It's the little powerful things, right? You know that this is a game of football, tetapi game of football ni adalah reflection of society. And your society, your nation is crying. Disebabkan satu tragedi. Is mourning, is crying. Jadi you pay tribute to that. Little things like that. Dan kemudiannya dia datang dan dengan begitu lantang dia berani bersuara, melontarkan pandangan dia, mengatakan bahawa Malaysia is a divided country when it comes to football. You need to bring it together. Perlu ada penyatuan seperti yang Karel Azwar kata, perlu ada penyatuan jiwa. Malam penyatuan jiwa. Perlu ada perkara tersebut untuk skuad kebangsaan Malaysia mengorak langkah yang jauh lebih positif. Perjalanan masih panjang. But if Peter Klimowski adalah wartime general aku, setakat ini impression aku adalah only positive. Ada juga Kish, kalau kita nak lihat kepada outcome daripada perlawanan ini adalah keyakinan rakyat Malaysia terhadap projek baru ini, seperti yang aku sebut tadi, dengan team principal iaitu TMJ Tunku Ismail dan juga core group dia ni yang dia dah set up untuk membantu national team ni, sudah pun ada sedikit demi sedikit keyakinan, walaupun masih lagi ada ketidaksetujuan daripada cara projek ini dibina, tetapi itu valid. Semua pendapat orang adalah valid, tetapi it is nice to see once again people are rallying behind Harimau Malaya. Ramai orang berada di belakang Harimau Malaya. Tapi saya miss lah. Semua perlawanan Harimau Malaya di Bukit Jalil saya tak miss, tapi kali ini saya miss. Jadi saya miss flashlight di penghujung perlawanan 6 tahun tu saya tak nampak benda tu. 6 tahun. Tak apa, next one, okay. Next one. Jadi to summarize things, grade untuk Harimau Malaya. Tahniah, dah lama kita tak bagi. Tahniah kepada Peter Klimowski, tahniah kepada segala pemain-pemain yang berjuang di atas padang. We can't wait to see where this team goes next. Baiklah, kita berehat sebentar. Selepas ini kita akan memulakan Kad Laporan untuk negara-negara Asia Tenggara yang lain. Selamat kembali ke Bola Itu Live. Masa semakin suntuk tetapi kita harus lakukan Kad Laporan ASEAN. Kita mula dengan Indonesia. Kerana anda berada di Osaka ketika pasukan Indonesia yang by the way konteks sudah pun layak ke pusingan keempat kelayakan Piala Dunia. Dan juga Jepun, tuan rumah yang sudah pun layak ke Piala Dunia. So Indonesia berkunjung ke Osaka, ke stadium ataupun home of Gamba Osaka, Suita City Stadium, untuk beraksi menentang Jepun. Anda berada di situ. Sebelum kita nak bincang repercussions of the result and pandangan-pandangan penyokong selepas result, what exactly happened di Suita City Stadium? Semua 33,000 penonton yang memenuhi Panasonic Suita City Stadium di Osaka 2 hari yang lalu dibelanja dengan 6 gol daripada skuad Hajime Moriyasu. Skuad yang sudah pun layak, skuad yang bukan aku nak katakan sedikit tempang, tetapi ini adalah second string untuk Jepun. Aku always maintain dan aku juga membuat beberapa posting di social media mengatakan bahawa ini adalah pengalaman pertama aku menonton the greatest footballing nation in Asia dekat di rumah mereka. Aku pernah tengok Japan National Team sebelum ni, tapi bukan di rumah mereka. Tapi kali ini di rumah mereka, dan
ia adalah satu pemandangan yang sangat menakjubkan. Mereka memberikan kami, ke semua penyokong ataupun ke semua penonton yang masuk untuk menonton perlawanan tersebut, 6 gol, 3 di separuh masa pertama, 3 di separuh masa kedua. Antara not-not penting dalam perlawanan tersebut adalah kapten pasukan bukan Endo. Bukan Endo, tetapi ia diberi penghormatan diberi kepada Takefusa Kubo yang dilihat sebagai salah seorang pemain paling penting di dalam setup Hajime Moriyasu daripada awal qualifier hari itu. Saya juga di stand dapat sempat untuk melihat di atas saya ada Takumi Minamino, Yuto Nagatomo, semua ada legend-legend, semua ada di sana. Dan juga 33,000 tu tak kurang daripada 7,000 adalah peminat Indonesia. Sehingga kan Presiden JFA, Japan Football Association, meminta maaf kepada semua penyokong Indonesia kerana mereka memilih venue yang agak sedikit kecil. Seharusnya venue tersebut lebih besar supaya lebih ramai orang dapat menikmati perlawanan tersebut. Dan it was an incredible atmosphere. Sayang sekali Indonesia tidak dapat memberikan cabaran. Mereka tumbang agak awal. Cuba untuk bersaing, ada percubaan untuk bersaing, tetapi ada beberapa komplikasi lah daripada aku tak rasa Indonesia got their tactics right. Aku tak rasa they got their formation right. Aku tak rasa they didn't look like mereka berada di mungkin ia disebabkan faktor mereka juga sudah pun layak ke posisi yang keempat, tetapi beberapa pemain juga dicuba sebagai starting di separuh masa pertama, tetapi serba tidak menjadi dan hasilnya Jepun 6, Indonesia 0. Aku tengok game tu on replay. Dan ketika aku sudah almost halfway through, hampir separuh perlawanan tersebut aku tonton, aku dapat satu perasaan yang sedikit mengecewakan kerana aku rasa macam ini adalah pasukan yang jauh berbeza daripada Indonesia yang kita nampak di Piala Asia di bawah Shin Tae-yong. Tetapi itu pandangan aku. So aku tanya dekat Twitter semalam. Aku tanya kepada peminat-peminat timnas, kepada rakyat-rakyat Indonesia yang menonton bola sepak selepas menonton perlawanan lawan Jepun ni, adakah anda merasakan bahawa peralihan daripada Shin Tae-yong ke Patrick Kluivert itu salah satu faktor terbesar di sebalik perubahan corak permainan, perubahan intensiti, perubahan look and feel? Kerana pasukan Indonesia mungkin setahun lepas memiliki lebih banyak bite, lebih banyak zest, lebih banyak intensiti, tetapi kadang-kadang sekarang nampak sedikit pale, stale, kan? Dan pandangan penyokong-penyokong Indonesia ni boleh kita kategorikan ke dalam 3 camp yang berbeza. Aku nak tanya hang tentang camp-camp ni. Camp pertama adalah pandangan penyokong Indonesia yang mengatakan bahawa yes, keputusan untuk beralih ke Patrick Kluivert adalah keputusan yang silap. Shin Tae-yong was the right guy. We should have backed him. Should have stuck with him. Should have at least bagi dia ruang menamatkan campaign qualifying. Okay? Ini adalah pasukan dia. Camp kedua pula berpendapat bahawa yes, ada perbezaan di antara Shin Tae-yong dan Patrick Kluivert. Memang tim Shin Tae-yong nampak lebih baik daripada tim Patrick Kluivert, tetapi Patrick Kluivert juga harus diberikan masa kerana bukan mudah untuk mengubah corak permainan sebuah negara yang bertahun-tahun main bawah Shin Tae-yong. He deserves more time. But yes, it is different. Ada pula camp ketiga yang mengatakan bahawa tidak, pasukan Patrick Kluivert semakin bertambah baik, cuma kali ini ia lawan Jepun. This is Japan. So ini bukan masalah Indonesia yang mengalami sedikit krisis identiti, tetapi ini adalah kekuatan luar biasa Jepun. They are too strong for anyone out there. Jadi jangan salahkan Indonesia, it is just one game, beri pelepasan kerana ini adalah Jepun yang luar biasa. Hang berada dalam camp mana? Pertama-tama sekali, sebab hang ada kat stadium. Pertama sekali aku nak sebut di sini bahawa ketiga-tiga camp tersebut pendapat mereka boleh diterima. Sangat valid. Sangat valid kerana bola sepak juga adalah berkenaan dengan selera bola sepak dan berkenaan dengan sudut pandang, POV. Kalau POV kita mengatakan bahawa seperti ini, ya kita terima. Tapi kita juga ada pandangan peribadi kita sendiri, Kish. Saya masih lagi maintain seperti yang kita sebut dalam international window sebelum ini, bahawa ini mungkin boleh jadi satu kesilapan daripada PSSI.
Tetapi itu tak bermakna bahawa ia sepenuhnya salah untuk membawa satu rejim kejurulatihan yang baru yang diketuai oleh Patrick Kluivert ini. Tetapi dalam konteks perlawanan menentang Jepun ini, Kish, ada beberapa insiden yang aku rasa kalau Shin Tae-yong berada di sana, mungkin itu tak akan terjadi. Contoh dia apa? Contoh dia ketika mereka bertahan, 3 di belakang tu adalah Miss Hilgers, J. Izas dan juga Justin Hubner. Antara perkara yang mereka buat dengan sangat baik sebelum ini adalah mereka tak membenarkan wingbacks mereka ditebuk di bahagian belakang. Aku tahu pada hari itu tak ada Calvin Verdonk dan juga tak ada Rizky Ridho. Selalunya kalau datang daripada sebelah kiri dan kanan ni, sama ada Verdonk ataupun Ridho dulu yang akan cuba untuk stop pemain-pemain lawan ini, pemain-pemain yang bukan pemain-pemain biasa dan juga pemain-pemain terbaik di Asia, kerana mereka sudah pun berada dalam round ketiga ini daripada awal. Itu mungkin tidak akan terjadi dengan terlalu mudah. Again, aku tahu ini dah Daichi Kamada, ini adalah Takefusa Kubo, bintang-bintang bola sepak dunia. Tepat sekali. Tetapi ia mungkin tak akan berlaku dengan begitu mudah. Nombor 2, ada satu insiden di awal separuh masa kedua. Ketika itu Yaakob Sayuri mengalami sedikit kecederaan dan kelambatan bench Patrick Kluivert untuk memberikan reaksi kepada perkara tersebut. Selalunya hang dah tahu ni, bila ada satu pemain hang tengah terbaring, lepas tu ada doktor hang yang akan masuk, hang tahu yang mungkin pertukaran harus dilakukan dan hang akan sediakan pertukaran. J. Izas sebagai seorang kapten di dalam melihat kepada bench Patrick Kluivert dan marah kepada bench kerana lambat untuk bertindak. Hanya 3 minit selepas itu barulah Marcelino Ferdinand masuk. Dan perkara-perkara macam ni kerana mereka tim ni dah dibentuk dengan lama, dah banyak perlawanan kan. Bukan lama lah. I mean tim ini sepatutnya tidak ada perkara-perkara yang macam tu lagi dah. Ada juga dekat Twitter orang kata tim ni tak ada touchline chemistry. Touchline chemistry adalah perkara yang the right word. Dulu kita tengok Shin Tae-yong dan juga assistant dia sentiasa memberikan arahan, sentiasa ada komunikasi di antara mereka. Dan aku tak salahkan Patrick Kluivert juga kerana dia mungkin sekali lagi pandangan kedua, camp kedua tadi tu, dia mungkin memerlukan lebih masa, tetapi setup yang sangat naif daripada Indonesia, bermain dengan begitu, aku tak katakan open, tetapi walaupun mereka tak open, cara mereka sit deep tu bukanlah cara yang tepat. Pada satu ketika aku tengok The Prof Tom Haye dengan partner midfield dia Pelupesi seakan-akan hilang arah, siapa nak press, siapa mana point to press, mana dan perkara-perkara macam ni seharusnya tak terjadi ketika perlawanan terakhir round 3 World Cup qualifier. Itu pandangan peribadi saya. Aku tak nak blow this thing out of proportion. Sebab at the end of the day, walaupun ia adalah satu kekalahan yang sangat mengecewakan, mereka tewas. Mungkin kalau scoreline 3-0. Bolos 5 lawan Australia, bolos 6 lawan Jepun. Terdahulu pernah bolos 4 lawan Jepun. But these scorelines, especially 5 lawan Australia, 6 lawan Jepun, ni adalah perkara yang sedikit merisaukan. J. Izas sendiri keluar meminta maaf, public apology di Instagram kan. Banyak yang boleh kita bicarakan, but now is not the time. Kerana realitinya aspirasi Indonesia untuk ke Piala Dunia masih lagi hidup. Mereka dah layak ke peringkat seterusnya. We will have more of a discussion lepas tamatnya kempen tersebut. Kerana KPI untuk Patrick Kluivert masih hidup. Just get Indonesia to the World Cup. Okay? So, buat masa sekarang, ada banyak perkara yang harus diperbaiki oleh Indonesia untuk memantapkan pasukan. Dah ditentukan ke venue? Belum lagi. Kalau ditentukan pun aku belum tahu lagi. Aku kurang pasti. But I look forward to watching kempen kelayakan Indonesia di peringkat seterusnya. Itu adalah sedikit sebanyak grade yang kita nak bagi kat Indonesia. C. Kita bagi grade C untuk timnas Indonesia kali ini. Baiklah, kita nak berehat buat kali terakhir. Jangan ke mana-mana. Kad Laporan ASEAN diteruskan, Faiz, dengan mungkin kita nak mula dengan Singapura. Singapura dulu. This has been a really positive camp untuk pasukan Singapura. Kita sebelum ini, khususnya mungkin sekitar September, Oktober tahun lepas, kita banyak mengkritik FAS.
FAS sekarang ada leadership baru. By the way, Haris Harun salah satu yang berada di sana lah. Di sana ada seorang entrepreneur, kalau tak silap aku, Singapura, Forrest Lee, yang menjadi presiden baru Singapore FAS. Jadi ada perbaharuan yang sedang berlaku di situ. Dan perbaharuan itu berlangsung sekaligus juga dengan peningkatan momentum dan prestasi skuad kebangsaan Singapura di pentas antarabangsa. Camp kali ini mereka bermain dalam 2 perlawanan. Terlebih dahulu ada friendly game lawan Maldives di Stadium Bishan. Mereka menang perlawanan tersebut 3-1. Perlawanan yang dihadiri oleh sahabat kita Talau. Yes, dia berada di situ. Mereka memenangi perlawanan tersebut dengan agak selesa 3-1 kalau tak silap aku. 3-1. Ihsan Fandi kembali dan menjadikan 2 gol dalam perlawanan tersebut. Yes. Kembali dengan look yang baru untuk skuad kebangsaan dan akhirnya beliau berjaya juga merobek gawang Maldives. Dua jaringan untuk Ihsan Fandi. Ini adalah satu fasa yang sebenarnya agak sukar secara peribadi untuk Ihsan, kan banyak masalah kecederaan, in and out of team. Tetapi it was good to see him back on the score sheet tempoh hari. Dan kemudiannya mereka berkunjung ke Dhaka. Kalau lawan Maldives tu friendly untuk mempersediakan buat perlawanan kelayakan di Dhaka menentang Bangladesh. First game hari itu, Faiz, di bulan Mac, mereka seri dengan Hong Kong. Okay? Kemudiannya kali ini turun ke Dhaka menentang pasukan Bangladesh yang memiliki Hamzah Chowdhury. Okay? Dan Singapura memenangi perlawanan tersebut 2-1 di Stadium Bangga Bandhu. Dan itu adalah perlawanan yang sangat fizikal. Hang tengok highlight game tu. Tak mudah tau main Bangladesh. Kalau tadi hang kata salah satu perlawanan mengingatkan hang kepada perlawanan di CONMEBOL, mengingatkan hang kepada perlawanan UFC. This felt like a UFC battle, brother. It was very aggressive and physical. Ada beberapa perbalahan mulut dengan Shah Sulaiman dan di antara Hamzah Chowdhury dengan Shah Sulaiman dan juga Safwan Baharu selepas itu. Dan saya nak berikan, saya mengaku dekat sini, saya dan Kish telah pun banyak mengkritik bola sepak Singapura sebelum ini, tetapi itu adalah kritikan yang saya rasa fair. Sebab sebelum ini banyak juga keputusan-keputusan yang bernas dibuat oleh FAS. Main friendly lawan kelab. Main friendly lawan kelab di Jepun. Camp di Jepun selama beberapa 8 hari. Tetapi ini adalah saat di mana kita nak berikan kredit kepada FAS. Satu team display yang solid. Aku rasa daripada awal Singapura sudah memiliki plan seperti mana mereka cuba untuk ikuti untuk mengatasi cabaran Bangladesh yang bukan saja Hamzah Chowdhury, juga mempunyai banyak pemain-pemain yang berkualiti dalam skuad mereka. Dan Dhaka bukanlah satu tempat yang mudah untuk anda mendapatkan keputusan di sana. Beberapa pemain yang mencuri perhatian juga, Ryan Stewart, beberapa pemain lagi adalah Safwan Bahrudin, mengumpul cap ke 124. Gila. 124 cap di usia 33. Juga berada di sana adalah Haris Harun, kapten pasukan. Izwan Mahmud ada di sana. Kita nak ucapkan selamat kepada Singapura atas saya camp. Dah terkejut sikit dah tadi. Sebab saya dengar mula-mula saya dengar Izwan Mahbub. Mahbub lain, brother. Last time, brother. Mahbub di bangsa. Ayam, brother. Ayam. Itu lain. Itu lain. Sorry, Izwan. Izwan Mahbub. Ya, berada di sana. Across the causeway, Kish, memang positif camp kali ini. Kita ucapkan tahniah kepada Singapura. Grade kita nak bagi? Tolak. A- lah. Sebab aku rasa performance-wise, we could have seen a bit better from Singapore. But I think it's a step in right direction. Result 2 kemenangan dalam kita bagi A-. camp adalah A-. Singapura pada ketika ini terikat sama mata dengan Hong Kong. Hong Kong menewaskan India 1-0 by the way. So India punya, kalau kita tak bagi kad laporan untuk India, tapi kalau bagi aku rasa kad laporan kali ini dah C. Sebab diorang duduk friendly lawan Thailand kalah, kemudiannya lawan Hong Kong pun diorang kalah. But point is, Hong Kong sekarang 4 mata, Singapore 4 points, Bangladesh dan India berada di bawah kemudiannya. So kita tak bagi dekat India sebab India pun bukan dalam ASEAN. India pun tengah bergelut sehingga kan Sunil Chutri terpaksa masuk semula ke dalam come out of retirement. So itu adalah Singapura. Kita ucapkan tahniah kepada jiran kita across the causeway. Satu lagi jiran kita pula, Faiz. Ini dekat dengan saya. Kalau tadi dekat dengan awak, JB Style. JB Style, brother. Ini dekat dengan saya, iaitu Thailand. Betong Style, brother.
Patani style. Golok style. Golok style. Thailand kali ini, Thailand adalah pasukan yang kita selalu memuji. Dan sejujurnya, berapa kali kita guna perkataan King of ASEAN? yes, I mean, They still are lah probably the King of ASEAN. Cuma kali ini harapan mereka dalam peringkat kelayakan ini dikacau sedikit dengan beberapa berita kecederaan. Adik-beradik luar biasa di bahagian hadapan, Supacok, Saracat dan juga Supanak Muenta. Kedua-duanya terpaksa tidak berada dalam skuad kali ini atas masalah kecederaan. Ada beberapa nama lain juga yang tidak dapat turut serta dengan pasukan kali ini. Dan dalam camp kali ini, Faiz, mereka menang satu. Friendly lawan India, mereka menang 2-0. Tetapi lawan Turkmenistan, again, not an easy place to go. Ashgabat bukanlah tempat yang mudah untuk hang travel. Main bola kat situ. Thailand pergi ke Turkmenistan dan tewas 3-1, Faiz. Tapi Thailand adalah favourite dalam perlawanan tersebut. Sebenarnya untuk Turkmenistan yang berada di peringkat 124 dunia, seharusnya Thailand boleh memberikan lebih daripada apa yang mereka tunjukkan. Tetapi it's a turbulent period untuk pasukan Thailand. Banyak lagi kerja rumah yang terpaksa dilakukan oleh Madam Pang untuk membuatkan pasukan ini back on track dalam perlawanan-perlawanan kelayakan selepas ini, kerana mereka tidak boleh berada dalam fasa ini terlalu lama, Kish. Kita dah lihat beberapa kali sebelum ini mereka berada dalam fasa yang sedikit jatuh, tetapi mereka quick to recover. The last time kita tengok perkara ini, recovery itu dipacu oleh Manu Polking. Tetapi Manu Polking sudah pun tidak berada di sini. Siapakah yang seterusnya boleh, sama ada ia ketua jurulatih sekarang ataupun ia adalah kapten pasukan Canatip Songkrasing ataupun siapa, tetapi seseorang perlu rally the team semula, kerana cara mereka kalah dengan Turkmenistan tersebut, bagi aku bukanlah teknikal, bukanlah formasi, bukanlah taktik, bukanlah sesuatu yang di atas padang, tetapi lebih kepada jiwa dan juga keinginan untuk menang tu. Itu yang sedikit hilang daripada King of ASEAN Thailand dalam camp kali ini, Kish. Grade apakah yang kita nak bagi kepada Thailand? B-. Menang 1, kalah 1 lawan Turkmenistan. B-. Okey, B- untuk pasukan Thailand. Kita nak bagi penghargaan kepada satu lagi rakan Filipina? ASEAN kita. No, sebelum Filipina. Penghargaan ini adalah kepada Myanmar. Yes. Myanmar ada satu sahaja perlawanan dalam qualification. Mereka tidak ada bermain friendly ataupun ada friendly behind closed doors, aku tak tahu. Tetapi kemenangan 1-0 ke atas Pakistan. Harus diingat, ketika match tempoh hari, ketika camp yang sebelum ini, mereka sudah pun menang ke atas Afghanistan 2-1 home. Kali ini menang ke atas Pakistan juga home. Jadi 6 mata mereka ada. Jadi 6 mata. Mereka sekarang ni terikat dengan Syria. Mereka That is impressive. Ya, mereka terikat dengan Syria. Hang tahu salah satu daripada pasukan tersebut siapa? Siapa? Meng Luin yang Luin skor lawan Manchester United. Tetapi ujian sebenar mereka adalah selepas ini mereka akan bertandang untuk melawan dengan Syria di perlawanan away. Jadi kita ucapkan selamat maju jaya. Kita bagikan A juga kepada Myanmar. Juga kepada Myanmar. Filipina bukan mudah, Kish. First game menang Afghanistan, Pakistan. Wah, kedua. Jangan. Kita yang keterusnya. Seterusnya Faiz, Filipina terikat. Apa skor? Terikat 2-2 kalau tak silap aku, Filipina. Kita juga nak bagi kredit kepada diorang. Kalau tak silap aku, even Brunei got a win at this tournament. Kita double check. Brunei punya kedudukan. But I mean, Southeast Asian football bagi aku, kenikmatan dia adalah kadang-kadang dapat keputusan-keputusan yang mengejutkan seperti ini. Yes, Brunei beat Bhutan 2-1 di home. Di home. And it feels like a nice moment kerana musim depan aku ada, dulu kan aku belajar kat MIRI, so aku ada kawan-kawan universiti aku yang datang daripada Brunei. Ada 1-2 yang aku nampak kat Facebook macam berkongsi keterujaan sebab Brunei di PMM akan kembali ke Liga Super Malaysia. Kerancakan Liga Super Malaysia tu yang mereka ketagihkan kan. Dan national team Brunei pula dapat kemenangan ke atas Bhutan 2-1. So it feels like, positive vibes. Faham tak? It's a real feel good moment untuk Brunei juga pada ketika ini. Kita bagi grade untuk Brunei pun kita bagi A lah sebab menang. Diorang nak dapatkan kepuasan seperti ni jarang. Cikgu Kish nampak dalam mood yang saya mood yang generous. Sangat generous kali ni. Sebab student yang saya bias terhadap Malaysia
sangat perform kali ni. So bila dia perform, student bias, student favourite saya perform, student-student lain pun saya bagi je. Mood saya tengok. Filipina, jiran the Askals kita, menghadapi satu perlawanan menentang Tajikistan di home mereka. Filipina ada sedikit komplikasi di awal camp kerana beberapa pemain daripada Eropah tiba sedikit lambat juga dalam camp. Mereka ada juga juara Liga 1, Kevin Ray Mendoza di sana, tetapi hanya mampu seri 2-2 menentang pasukan Tajikistan. Salah seorang yang menjaringkan gol untuk Tajikistan pada malam tersebut memberikan saya sedikit rasa hiba, Kish. Siapa? Ia adalah bekas pemain kelab saya, iaitu Kedah FC. Amir Bek Juraboyev yang menjaringkan gol. Adakah dia akan kembali untuk bermain di Liga A1 Semi Pro, bukan? Tidak tahu. Saya tidak tahu mengenai perkara tersebut. Tetapi adakah anda mahu saya ulas tentang perkara tersebut? Okey. Jangan. Berhenti di situ saja. Jadi untuk Filipina, dalam tabel mereka sekarang ni di tangga kedua, terikat dengan Tajikistan dalam 4 mata. Ketiga adalah Timor Leste, rakan ASEAN kita juga, yang mempunyai 3 mata, dan yang terakhir adalah Maldives. Maldives kalau nak menang lepas ni mungkin kena call up balik Ali Ashfaq. Okey. Itulah saranan saya. Tak boleh. Kalau India berjaya bawa balik Sunil Chetri, mungkin Maldives Ali Ashfaq bukan berada dalam keadaan untuk bermain bola sepak sekarang ni. Jangan. Jadi apakah grade untuk the Askals? B tolak lah. B minus untuk the Askals. Jadi itulah wrap up. Vietnam kita tak bagi. Sebenarnya Vietnam sebelum lawan Malaysia ada lawan dengan siapa? Ada friendly. Aku tak pasti kalau ada friendly. Cuba aku check, Zat. Kena double check. But Vietnam juga melalui satu tempoh yang sukar. Agak kekecewaan kekalahan 4-0 tu sangat jelas. Media-media Vietnam betul-betul menyerang pasukan sehari selepas keputusan tersebut. Tak ada rekod, tak ada rekod friendly. Kim Sang-sik walaupun menang lawan has a big task on his hand. Ada satu cabaran yang besar di atas tangan beliau. Tapi aku nak cakap satu benda je sebelum kita rapat. Kita nak tutup segmen kali ini. Nguyen Xuan Song ataupun Rafael Sen di Instagram semalam, dia post apa? Dia post Instagram hitam, screen background hitam. Dia letak tarikh something March tahun depan. Tarikh di mana Malaysia akan turun ke Stadium Midin untuk berdepan dengan Vietnam. Sebab kali Stadium itu, apa, Kish? Stadium Midin. Okay. Sebab kali itu Rafael Betul lah. Saya tanya stadium apa. Sebab waktu tu Rafael Sen akan return. Okay. Dan dia mahu memberikan cabaran yang sengit buat skuad kebangsaan kita. Tak apa. Kadang-kadang benda-benda macam ni bring on the challenge. Benda-benda macam ni yang boleh menaikkan hype kepada perlawanan tersebut, dan sebanyak mana hype untuk bola sepak Southeast Asia ni kita sentiasa welcome. Kish. Jadi kita ulang balik, kita wrap up balik. Malaysia mendapat A. Malaysia mendapat A. Thailand B minus. Indonesia C. Brunei A. Yes. Generous. Yes. Myanmar A. Philippines B minus juga. Singapura A. Kita bagi B+. B plus ke A tadi? A sebab dia 2 menang. Yes, A. Kita bagi A. Singapura kita bagi A. A. Oh, ada 3 student kita A. Saya sangat berbangga. Jadi itu dia Kad Laporan ASEAN untuk edisi Jendela Antarabangsa kali ini. Ya. Selamat kembali ke Bola Itu Live. Faiz, this is the end of season 4. What a season it has been. I mean, bila kita mula Bola Itu Live dulu, kita tak sangka yang kita time tu nak fokus on season pertama saja. Tapi sekarang we have got 4 seasons of Bola Itu Live in the bag. More than 200 episodes. Ya, pelbagai jenis perkara yang kita dah lalui, pelbagai jenis pengalaman yang kita dah lalui dengan kru production yang luar biasa juga. Dan penonton-penonton yang sentiasa memberikan komen, yang sentiasa berinteraksi, yang sentiasa menjadi sebahagian daripada perjalanan penceritaan bola sepak ini. Ya. Ada mesej-mesej terakhir tak untuk sebelum kita nak wrap up season 4 officially ni? Sebenarnya season 4 ni ada one bonus episode yang akan keluar minggu depan, yang Malaysia Bola Itu Live special episode di Bandung akan keluar Selasa depan. Tetapi untuk regular season, ini adalah penamatnya. Any final words, message daripada Hang? Ketika kita mulakan Bola Itu Live, Kish, kita tak sangka pula yang dia akan jadi satu cult
di dalam saluran Esok Arena ni dia ada following dia yang tersendiri. Alang-alang dah ada kad ni, kita kena kuatkan kad kita untuk musim-musim yang akan datang, Kish. Dan sekali lagi saya nak ucapkan terima kasih terutamanya kepada produser kita, beberapa produser yang terbabit dalam musim ini, tenaga kerja produksi kita yang again, Kish, kalau tanpa mereka kita pun tak boleh selancar ini untuk mempersembahkan Bola Itu Live kepada mereka di rumah. Dan juga kita nak ucapkan terima kasih kepada semua tetamu-tetamu yang bersama dengan kita pada musim ini. Kita nak sebut satu-satu susah lah, Kish. Banyak yang special. Kita ada Ezra Walian, kita ada Peter Klamowski, kita ada ramai yang special. Kita nak ucapkan terima kasih sekali lagi kepada each one of them. Kita harap di musim-musim yang akan datang lebih ramai lagi tetamu-tetamu yang sudi untuk datang dan menjadi friends of Bola Itu Live, Kish. Faiz dan aku memang datang daripada Malaysia. Tetapi kami adalah peminat bola sepak secara am. Tak kisah di mana sahaja bola sepak dimainkan, akan ada... Asal ada bola. Asal ada bola, minat kami akan ada di situ. Jadi, aku harap tak ada siapa yang nak datang. Sebab kadang-kadang orang kata, oh, Kish dan Faiz bias kepada Manchester United. Kish dan Faiz bias kepada sesetengah tim, sesetengah negara. Tidak, kami mencintai bola sepak di mana sahaja. Dan sekiranya diberi peluang untuk membuat penceritaan bola sepak tentang mana-mana negara, mana-mana pasukan, mana-mana kawasan, provinsi, pemain, karakter, individu, kami sentiasa terbuka. Itu adalah DNA Bola Itu Live dari asal sehingga DNA sekarang. Betul. Bola Itu Live dalam nama dia pun Football is Life. Dan live ni adalah dia punya parameter tu sangat besar. Banyak benda yang ada dalam kehidupan ni yang berkait rapat dengan bola sepak, and we will be there in most of those things kalau diberi peluang. Dengan harapan perkongsian, penceritaan dan semua gerak kerja yang kita lakukan dalam musim keempat Bola Itu Live ini memberikan manfaat kepada semua yang menonton. Dan sekali lagi from the bottom of our hearts, Kish, kita nak ucapkan terima kasih kepada semua yang sudah pun bersama-sama kita daripada awal musim sampai ke penghujung musim ini. Nikmatilah episod special Bola Itu Live Experience bersama Persib Bandung Selasa depan 17 hari bulan Jun jam 10 malam di Astro Arena 802 serta YouTube Astro Arena. Itu adalah the final closing moment of the season. Kita akan jumpa anda in season 5 of Bola Itu Live next year pula. Next few months.